Okay, tadi kan korang dah dengar apa tu awesome-awesome things yang korang boleh buat dengan korang punya AirPod Air. So sekarang saya nak continue the demo macam mana cara nak guna ni pula. Okay, first thing apa yang korang kena buat untuk connectkan korang punya AirPod dengan phone. Korang kena check korang punya iPhone. Dia mestilah ada software iOS 13.2 ke atas. Okay, macam mana korang nak check korang punya version iOS korang? Korang kena buka dekat setting, klik about and then korang tengok dekat software version. Kalau korang software version korang L14 ke atas, bolehlah maksudnya. Yang kedua ialah lepas korang dah check korang punya iOS, so yang luar ni nama dia capsule. Korang buka korang punya capsule. Okay, bila korang dah buka capsule korang, dia akan appear dekat korang punya phone. Untuk first time yang baru nak connectkan phone korang dengan AirPod Air, korang perlu tekan pada button belakang capsule ni sampai lampu putih dekat depan ni nyala. Okay, bila korang dah connectkan AirPod Air korang dengan phone, korang boleh tengok battery percentage AirPod Air korang. Maksudnya korang pun dah connect lah phone korang dengan AirPod Air. Korang boleh check ataupun test korang punya AirPod Air ni dengan korang punya telinga. Sesuai ke tak? Position dia okey ke tak? Tapi make sure sebelum tu korang kena pakai dulu tak korang punya AirPod Air ni. Pakai dua-dua belah. Okay, bila korang dah pakai dua-dua belah, korang pergi ke setting and then korang buka dekat Bluetooth. And then bila korang buka dekat Bluetooth, korang boleh nampak korang punya nama AirPod Air korang kan? Okay, dekat sebelah tu korang akan nampak macam ada simbol I. Korang tekan je dekat simbol I ni and then automatically dia boleh ditunjuk kat korang korang punya position ni okey ke tak. Okey, kalau dia tulis macam ni, maksudnya position dia dah okey. Korang dah tak payah adjust dah korang punya AirPod Air korang dekat telinga korang. Tapi kalau dia bagi instruction yang macam ni, okey, korang kena adjust sikit position tu supaya dia betul-betul terletak dekat telinga korang. Korang boleh guna AirPod Air korang ni untuk tukar lagu ataupun kuatkan dia punya volume. Okey. So apa yang macam mana korang nak buat tu ialah, okay, kalau korang tengok dekat korang punya AirPod Air ni, dia ada batang tau yang steam ni. Okay, so korang boleh adjust dengan korang tekan je korang punya dua jari dekat sebelah steam korang ni. Kalau korang nak play lagu, korang just perlu tap sekali saja. And then kalau korang nak pause lagu, korang just perlu tap sekali je and then dia akan pause balik. Okay, kalau korang nak tukar lagu ke next lagu, korang kena double tekan je, double tap. Macam ni. Lepas tu, kalau korang nak back to previous lagu balik, buat 3 kali. Tekan 3 kali. 1, 2, 3. Dia akan pergi ke lagu yang sebelum ni. Okay, so yang tu cara untuk korang tukar lagu. Korang boleh set up korang punya mikrofon sama ada yang nak belah kiri ke ataupun belah kanan. Okay, cara nak set up dia, korang buka tempat yang sama, tekan kat Bluetooth. Bila tekan dekat Bluetooth, korang choose korang punya AirPod. And then, korang tengok dekat bawah ni, scroll bawah sikit. Korang akan nampak mikrofon. Okay, tekan dekat mikrofon ni. Okay, korang boleh nampak dia ada always left AirPod ataupun always right. Tapi kalau korang nak set up dua-dua, just tekan automatically switch AirPod lah. So dua-dua korang boleh guna mikrofon. Korang tahu kan yang AirPod Air ni boleh connect dengan Siri korang. Okay, kelebihan kalau korang guna Siri ni, korang boleh dengar announcement call ataupun message. Okay, cara nak buat benda ni, okay, first click. Korang kena buka korang punya, macam biasa tadi, korang buka korang punya Bluetooth and then choose AirPod Air Pro korang. Klik dekat sebelah tu. Okay, kat bawah ni korang akan nampak dia ada tulis left and right kan? Okay, so korang pilih contohnya kalau korang nak left sahaja ataupun right sahaja. Kalau nak dua-dua, korang boleh tukar dua-dua. Okay, so saya tunjuk sekarang ni ialah kita tukar yang left dulu. Okay. Kalau korang nampak kat sini, left adalah noise control. Korang just click dekat sini, tukar, choose Siri. Okay? Okay, so lepas ni, kalau korang nak dapat announce siapa yang call, korang just pakai je AirPod Air ni. Nanti dia akan announce lah. Contohnya kalau Shira is calling. Korang boleh dengar lah dekat korang punya AirPod Air ni. Okay? Korang tahu tak yang AirPod Air ni korang boleh pick up call. Okay, first, kalau orang call, korang just perlu macam biasa, korang kan nampak kan ada steam ni. Okay, so kalau nak pick up call, just tap sekali je. Macam tu. Okay. Kalau korang nak decline, contohnya korang tak nak angkat call ataupun korang tengah busy sekarang ni, korang just tap dua kali dekat bahagian steam ni. Satu, dua. Okay. So korang akan decline call tu.
Ha, itu saja kalau korang nak, cara korang nak pick up call ataupun decline call, okey? Okay, last kali, kalau misalnya korang tak boleh check dekat korang punya phone, korang punya battery percentage, korang boleh tengok kat sini saja. Okey, bila korang on, dia akan jadi warna putih kan? So putih tu maksudnya korang on, baru on. And then kalau dia hijau macam ni, maksud dia dia full charge. Okey, kalau dia orange saja, maksudnya tak full. Okey, maksudnya korang perlu charge. Kalau dia keep on blinking, maksudnya korang kena cepat-cepat charge. Okey? Ha, saya harap apa yang saya tunjuk tadi tu dapatlah bantu korang yang baru first time nak guna AirPods Air ni, okey? Okey, jumpa next video. Bye.